lagu Ika. Jangan lupa tekan subscribe. Hello. Hai. Apa khabar adik-adik semua? Hari ini kita akan belajar mengenal nombor dan bilangannya. Sebelum kita mula belajar, jom kita menyanyi. Mari kita nyanyi lagu kenal nombor. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Nyanyi sama-sama, kira sama-sama. 1 ekor gajah, 2 ekor badak, 3 ekor katak, 4 ekor monyet, 5 ekor rusa, 6 ekor kucing, 7 ekor ayam, 8 ekor burung, 9 ekor ikan, 10 ekor harimau. Itu bilangannya haiwan kita kira. Mari kita kenal dengan nombor-nombor. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 dan 10. Mari kita nyanyi lagu kenal nombor. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Tata titi tutu. Bye-bye. Ha, seronok tak lagu tadi? Sekarang, mari cikgu ajar awak kenal nombor dan bilangannya. Ini nombor 1. 1. 1. 1 ekor gajah. 1. Ini nombor 2. 2. 2. 2 ekor badak. 1, 2, 2 ekor badak. Ini nombor 3. 3. 3. 3 ekor katak. 1, 2, 3. 3 ekor katak. Ini nombor 4. 4. 4. 4 ekor monyet. 1, 2, 3, 4. 4 ekor monyet. Ini nombor 5. 5. 5. 5 ekor rusa. 1, 2, 3, 4, 5. 5 ekor rusa. Ini nombor 6. 6. 6. 6 ekor kucing. 1, 2, 3, 4, 5,
6. 6 ekor kucing. Meow. Ini nomor 7. 7. 7. 7 ekor ayam. 7 ekor ayam. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 ekor ayam. Pak, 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 pak. Ini nomor 8. 8. 8. 8 ekor burung. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 ekor burung. Ini nomor 9. 9. 9. 9 ekor ikan. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 ekor ikan. Ini nomor 10. 10. 10. 10 ekor harimau. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 ekor harimau. Sekarang adik-adik semua telah pun mengenal nombor 1 hingga 10. Jom ulang bersama dengan cikgu. Ini nombor berapa? Ya, betul tu. Ini nombor 1. Ini nombor berapa? Ya, betul. Ini nombor 2. Ini pula nombor berapa ya? Betul, nombor 3. Ini nombor berapa? Betul, ini nombor 4. Ini nombor berapa ya adik-adik? Ya, pandai. Ini nombor 5. Ini cikgu ingat nombor berapa tadi ya? Pandai. Ini nombor 6. Ini nombor berapa? Ya, betul tu. Ini nombor 7. Nombor berapa ni ya? Pandainya. Ini nombor 8. Ini pula nombor berapa ya?
Terbaik. Ini nombor 9. Dan ini nombor berapa? Ini nombor... Betul. Nombor 10. Terbaik. Sekarang, jom bilang bersama-sama dengan Cikgu Ika. Berapa ekor kucing? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Bagus. Jom kita kira ada berapa ekor rusa. 1, 2, 3, 4, 5. Sekarang, mari kita kira ada berapa ekor monyet. 1, 2, 3, 4. Ada 4 ekor monyet. Sekian sahaja dari Cikgu Ika. Sampai jumpa lagi untuk nombor-nombor seterusnya. Tata, Titi, Tutu, bye-bye.